Buka kotak pun kena drama-drama sikit, okey? Apa khabar semua? Selamat datang ke Smashpop Unbox terbaru bersama saya, kawan buka kotak anda, Jason Smashpop, okey? Sebelum kita melihat gadget realme untuk kali ini, jom kita baca dua komen daripada anda semua. Komen pertama daripada Friend Finders, kata dia, terbaiklah Brother Jason, tabik spring, laju update. Oh, Friend Finders tabik spring macam ni Komen kedua daripada Fatir Khan, okey, kata dia, abang kaca tak jemu tengok video abang ni. Fatir Khan, you tak jemu tengok video ke tak jemu tengok abang? Bintang untuk episod kali ini Realme 7i, okey, yang baru saja dilancarkan di Malaysia. Ada beberapa ciri penting, okey, yang kita kena tahu tentang Realme 7i ini. Jom saya bacakan. Pertamanya, 64 megapiksel quad kamera dengan kuasa AI. Okey, kuasa AI ni kecerdasan buatan, okey. 5000 mAh bateri yang besar dan juga 18 watt, okey, quick charge ataupun pengecasan pantas. Ada skrin dengan kadar penyegaran 90Hz. Snapdragon 662, itulah chip pemproses dia, Snapdragon 662. Jom kita ke segmen kopek time. Okey, sudah cocok. Lepas tu kita kopek. Okey, jom kita lihatkan kandungan kotak Realme 7i, okey. Rasa-rasanya saya dapat warna biru ke warna hijau? Jom kita lihat sama-sama, okey. Okey, seperti biasa dalam kotak pertama ni kita akan dapat buku-buku manual yang kita sentiasa buangkan, okey, dan juga casing Lucina yang fleksibel, okey. Di dalamnya kita boleh lihatkan ada adapter charging 18 watt, okey, quick charge. Ada juga kabel USB ke USB Type-C, okey. Oh, rasanya saya dapat yang warna biru. Benda ni datang dalam dua warna, okey. Aurora green ataupun hijau dan juga polar blue ataupun biru. Ini dia kopek round kedua. Jeng, ini dia Realme 7i yang berwarna biru polar. Wah, sangat cantik dia punya design. Okey, sebenarnya kan di tengah-tengah ni ada garisan pembahagi design dia, yang diorang panggil edgy split design, okey. Dan juga di belakang ni ada pengimbas cap jari. Okey, di belakang ni kita boleh lihatkan ada 4 biji kamera kuat, okey, kuat kamera, okey. Dan kamera utamanya 64 megapiksel, ada pula kanta luas 8 megapiksel. Lepas tu kanta portrait 2 megapiksel dan kanta makro 2 megapiksel, okey. Di bawah phone pula kita boleh lihatkan ada speaker, ada mikrofon dan juga ada earphone jack. Nampak ada lubang di bawah yang kita boleh cocok-cocokkan, okey. Dan di depannya kita boleh lihatkan ada 16 megapiksel kamera selfie. Skrin dia ni bersaiz 6.5 inci. Jom saya buat setup dulu, kita kembali selepas ini. Okey, ini dia Realme UI, okey, untuk Realme 7i. Realme UI, Realme 7i macam pantun pula, okey. Benda pertama yang kita kena lakukan, okey, kita kena aktifkan kadar penyegaran 90Hz untuk skrin kita orang. Mana display di sini? Display. Lepas tu kita pilihkan screen refresh rate dan pilih 90Hz. Dengan adanya screen 90Hz ni, semua animasi akan nampak sangat-sangat cepat dan pantas. Okey, benda kedua yang kita nak lakukan, okey, kita nak test dia punya pengimbas cap jari ni cepat atau tidak, okey. 1, 2, 3. Wah, memang cepat sekali, okey. Okey, benda kedua yang kita nak test, okey, speaker dia kuat atau tidak, ada stereo ke, ada mono ke, cuba kita test try sekarang.
Okey, speaker dia memang kuat tapi ada mono sahaja di bahagian bawah phone, okey. Di atas ni tak ada speaker. So jika you tutup lubang bawah you, tak dapat keluar dah dia punya bunyi, okey. Ini dia interface kamera untuk Realme 7i, okey. Ada 64 megapiksel untuk butiran yang jelas, okey, pada gambar-gambar anda. Okey, mode video ni di depan ni ada satu butang, okey. Ini adalah penstabil kamera ataupun ultra steady mode, kata dia. Dengan menggunakan mode ini, video-video yang anda rekod semua akan menjadi sangat-sangat stabil, okey. Okey, jom kita cuba test try kamera dia, okey. Kita tengok sampel gambar kanta luas, kanta biasa, 2 kali zoom dan juga 5 kali zoom, okey. Jom. Okey, itulah dia sampel-sampel daripada kamera Realme 7i. Okey, pada pendapat saya, kamera belakang dia okey-okey, tapi kamera selfie dia I tak berapa suka muka saya dalam gambar tu. Itu saja buka kotak untuk Realme 7i. Kita dah nampak dia punya kamera, dah nampak dia punya warna polar blue yang bersilau-silauan ini. Ada pengimbas jap jari di belakang yang cepat. Okey, skrin 6.5 inci, refresh rate, okey, kadar penyegaran 90Hz. Kamera selfie 16 megapiksel, ada sistem penstabil untuk video dan banyak lagi lah. Okey, bateri 5000 mAh, 18 watt pengecas pantas dan sebagainya. Harga untuk benda ni, berapa harga untuk benda ni? Cuba teka, okey. 5000 bukan, 4000 bukan. Harga untuk benda ni cuma 999 sahaja. Okey, dah tiba dah penghujung rancangan smashpop unbox untuk Realme 7i kali ini, okey. Cuba teka apa yang saya akan cakapkan selepas ini. Apa? Langgan ke channel ini. Lepas tu, share video ini. Apa lagi? Screenshot dan tag saya kat Instagram story, okey. Dan yang last apa? Ikuti saya di Instagram @smashpop, okey. Itu saja. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.